Uh -huh. Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nak sebut nama Allah ni pilihan Untuk dengan nama dia pun satu pilihan Memerlukan pertolongan daripada Allah subhanahu wa ta'ala La hawla wa quwata illa billah Tak dapat satu orang sebut nama Allah Melainkan dengan pertolongan Allah Nabi SAW pesan pada Muaz bin Jabal Aku sangat sayang pada kamu Aku sangat cintakan kamu. Jangan tinggalkan doa ni. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu akan menjadi ketua alim ulama di akhirat nanti yang sangat dikenali di dunia ini di kalangan sahabat yang mengeluarkan fatwa walaupun masa zaman Nabi SAW masih hidup. Tapi orang yang macam ni punya mulia begitu tinggi darjat. Itu pun Nabi SAW sayang beliau sangat cinta pada Muaz bin Jabal. Nabi SAW ajar pada Mu'az bin Jabal. Mudah-mudahan kita amalkan doa ni kita disayangi oleh Allah. Seperti mana Nabi Muhammad SAW sayang pada Mu'az bin Jabal. Bayangkan seorang yang sangat dekat dengan Allah berdoa, Ya Allah bantu aku untuk ingat padamu. Untuk sebut nama Allah ni perlu pertolongan Allah. Bantu aku untuk bersyukur kepadamu. Bersyukur ni bukan bila duit sikit, duit banyak. Bukan bila bertemu jodoh atau tak bertemu jodoh. Syukur ni dekat hati. Bila manusia kenal Tuhan kenal Allah bukan bila mendapat nikmat sebab banyak orang yang mendapat berbagai nikmat dalam hidup tapi dia tak bersyukur pada Allah dia sentiasa mengeluh dengan nikmat contoh kita kalau hujan kita kata Allah tengok hujan aduh dah hujan dah ni kalau tengah ceramah tiba hujan semua mengeluh hujan macam mana nak balik tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau hujan, riwayat Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam kenakan sikit diri pada hujan. Sahabat kata ya Rasulullah tu hujan. Nabi beritahu lebih kurang maksudnya, Nabi baca doa yang kita selalu baca, Allahumma saiban nafi'a. Jadi bila hujan, Nabi sallallahu tak mengeluh. Bila panas tak mengeluh. Walaupun hari mendapat nikmat, Nabi bersyukur. Hari Allah ambil kita dengar anak Nabi SAW tujuh orang, enam meninggal masa Nabi hidup. Yang keenam meninggal, Ibrahim radhiyallahu anhu Umur Nabi dah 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 lewat, hujung-hujung usia Nabi dapat anak lelaki. Nabi SAW sangat sayang anak lelaki beliau. Bayangkan inilah harapan untuk sambung perjuangan agama setelah melalui pelbagai kesusahan. Anak lain ada yang meninggal dunia, meninggal dunia, meninggal dunia. ...dapat anak seorang anak lelaki. Bayangkan kekasih Allah. Ini mungkin hadiah untuk diri. Tapi tiba-tiba dapat... ...dapat je anak Ibrahim ni... ...Ibrahim meninggal dunia. Umur setahun-setahun lebih meninggal dunia. Air mata Nabi laju keluar. Sebab Nabi bukan menangis biasa. Air mata Nabi banyak keluar. Nah, sebab tu sahabat kata, Rasulullah kenapa ni? Macam tengok Nabi menangis tu bukan biasa. Air mata tu banyak. Nabi SAW menyebut. Nabi bersabda, Nabi kuah maksudnya. Air mata ini mengalir. Hati ini bersedih. Lidah ini tidak akan bercakap yang salah. Orang yang mengenal Allah, dia tidak akan bercakap yang bukan-bukan. Tidak akan maki hamun, tidak akan marah-marah, tak akan cakap bukan-bukan. Setiap anggota sendi kita ni Nabi SAW sebut, kena beri sedekah setiap pagi, setiap hari. Tetapi semain dua rakan duha, memadai, tanda bersyukur bagi segala nikmat yang Allah beri. Dalam hadis Nabi SAW yang lain, berasa apa semain sunat duha dua rakan, Allah SWT keluarkan dia daripada senarai nama orang yang lalai. Siapa buat empat rekat duha, Allah masukkan mereka di kalangan orang-orang yang ahli ibadah. Siapa buat enam rekat duha, mereka ditunaikan hajat dunia dan akhirat. Allah tunaikan segala hajat dunia dan akhirat. Siapa buat lapar rekat duha, Allah masukkan mereka di kalangan orang yang kanitin. Siapa buat dua belas rekat duha, Allah beri satu mahligai dalam syurga. Jadi abang, kakak semua jangan tinggal semain duha. Bila semain duha ni keberkatan datang dalam hidup kita. Tapi kita malas. Saya sendirilah malas. Mak tanya dah semain duha? Dah mak. Dah ke belum? Dah. Bukan kau selalu ceramah ke orang suruh semain duha? Dah. Dah ke belum? Belum. Dulu saya tak nak. Saya rasa macam susah. Saya pernah tolong urus visa. Visa-visa orang pelajar-pelajar. Pernah sekali tolong urus visa. Dekat India tolong-tolong. Orang luar negara pada jauh-jauh tolong buat visa. Saya tolong buat visa pergi ke immigration ke situ sana sikit susah. Jadi bila nak pergi tu, ustaz tanya dah semain duha. Ha, saya pun kata dah ustaz, pagi-pagi nak pergi urus bawa pasport -paspor orang, bawa gambar-gambar, visa apa semua. Tak tak buat semain orang pergi. Dah dah semain, semain dah ustaz, semayang dah. Tapi bila sampai sana, bila terjadi masalah baru semayang. Dah kelang kabut kat sana baru nak semayang. Jadi apa nak buat semayang dua, barulah semayang dua rakan. Semenjak tu saya percaya dengan semayang sunat duha. Dulu saya malas. Tapi bila hari demi hari ni tengok oh rupanya bila sembah sunat duha tu benda yang patut berkat, lebih tenang, lebih bahagia dapat diselesaikan bila sembah sunat duha. Tapi benda yang sama kita tapi dia jadi susah, jadi berat, jadi perit. Ha, jadi berat untuk kita. Tu tu jangan malas sembah sunat duha. Ha, dalam hadis Nabi jangan malas mengerjakan empat rakaat sunat di awal hari amajak Syafi'i ini dia kata boleh juga termasuk solat sunat duha nanti Allah Subhanahu akan selesaikan masalah kita di dunia dan di akhirat dengan semayang sunat duha ni dengan semayang sunat-sunat ni Allah Subhanahu akan bantu kita di dunia dan akhirat wastainu bisabri wassalah minta pertolongan dengan jalan sabar dan jalan jalan solat setiap kali ada apa-apa Allah bukan sahaja Allah jadikan kita diberi penyelesaian bagi segala masalah dalam dunia ni. Kata ulama apa maksud sabar dalam ayat tu? Sabar itu menahan diri daripada perkara yang haram. Tengah tak ada duit, tengah susah berhutang, jangan buat yang haram. Lelaki baik perempuan, jangan ambil rasuah, jangan tipu orang, jangan anai orang, jangan zalimi orang, jangan ambil hak orang, jangan mencuri, sabar. Kalau kita sabar, wastainu bisabri wassalah. Bila kita sabar, kemudian kita solat. Sabar dan solat. Tahan diri pada perkara yang haram. Walau apa pun. Tahan diri daripada ha, kalau boleh ha, jangan minta-minta kepada orang. Minta kepada siapa? Minta kepada Allah. Semua manusia ini diuji dalam dunia. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita semua sedang diuji oleh Allah. Saya, abang, kakak, tuan-puan sekalian, Ustaz, Ustazah, kita semua sedang diuji oleh Allah. Dan antara kita tak tahu siapa yang lebih baik daripada yang lain. Kita semua sama. Kita semua sedang bersama-sama melangkah. Nak dapat keredaan Allah Taala. Sebab bila dia Allah redha dengan kita. Kitalah manusia yang paling bahagia, selamat buat selama-lamanya. Abang, kakak sekalian. Kalau abang, kakak semua tahu. Tuan, puan semua tahu. Apa yang tuan, puan miliki ni. Tuan, puan akan jadi orang yang paling bersyukur dalam dunia ni. Tuan, puan semua tak akan mengeluh dalam hidup. Tuan-tuan semua tak akan tanya kenapa Tuhan tak kabulkan doa saya. Kenapa saya diuji begini, kenapa begini, kenapa macam ni. Tuan-tuan semua tak akan bertanya demikian. Kalau tuan-tuan tahu apa yang tuan-tuan miliki. Tahu tak apa yang tuan-tuan miliki. Itulah la ilaha illallah. Apa yang dalam hati tuan-tuan ni segala-galanya. Tuan, tuan kenal Tuhan yang jadikan segala sesuatu. Tiada Tuhan melainkan dia. Dia Allah yang sedang melihat kita sekarang. Maha suci Allah, dia maha melihat. Dia maha mendengar. Dia maha, maha melihat, maha mengetahui. Dia mengetahui isi hati kita. Allah sayang kita lebih pada sesiapa pun sayang kita. Maha suci Allah, Allah sangat sayang pada kita. Allah sangat sayang pada kita. Untuk itu bersyukur pada Allah mendapat Islam ni. Syukur ke Allah. Rasa bahagia, rasa bersyukur. Anda dapat Islam. Dua hari lepas hari, Tiga hari lepas Malam-malam satu rejab Saya pusing kat KN Jumpa seorang abang Duduk tepi jalan Saya pun ajak dia masuk Islam Dia Kristian Saya ajak dia masuk Islam Lepas tu saya beritahu dekat dia, dia Saya percaya macam Apa yang saudara percaya Saya percaya Nabi Isa Saya tak percaya Bible turun bila Saya sebut kat dia Saya ingkas kat tuan Puan lah saya percaya. Saya percaya semua. Semua saya nak tanya ke abang. Abang percaya tak ada seorang lelaki nama Nabi Muhammad? Allah. Allah. Dia sangat sayang pada abang. Dia selalu doakan abang. Saya sayang semua orang dalam dunia. Apa bangsa, agama dia saya sayang. Saya hormati. Dan saya cakap sampai bila-bila pun kita manusia. Kalau anjing tepi jalan pun kita kena bagi makan, pelacur bagi minum. Jadi sebab dia dimaafkan masuk syurga. Kalau kita tolong manusia, sayang pada manusia. Takkan Tuhan tak sayang kita? Takkan Allah tak sayang kita? Kan Allah jadikan semua manusia? Tapi abang, ada seorang lelaki nama Nabi Muhammad. Dia nak semua orang bahagia masuk syurga. Abang tak pernah jumpa dia. Nabi ni sayang ke abang. Dia nak abang bahagia masuk syurga. Ustaz, Nabi sayang ke macam saya ni? Saya cakap kat dia, Nabi sayang ke abang? Cuma Nabi pesan, Nabi nak abang bahagia. Hak abang dijadikan dan disayangi dalam dunia. Nabi juga nak abang bahagia buat selama-lamanya. Nabi Muhammad sangat sayang abang. Abang percaya tak Nabi Muhammad ni? Ustaz sebenarnya saya selalu dengar pesan Nabi Muhammad ni. Saya percaya dia. Jadi kalau abang dah percaya Nabi Muhammad, abang sebenarnya sama macam saya. Abang sebenarnya dah Islam. Abang sebenarnya dah Islam. Cuma abang tak mengaku dari segi lidah dan perbuatan abang. Tapi sebenarnya abang dengan saya percaya kita dah sama dah. Ambil percaya ni mau percaya Tuhan satu percaya percaya. Saya ringkaskan dia mengucap. Dia mengucap dia pun menangis. Abang kakak sekalian macam tu bahagianya orang dapat sebut nama Allah dan sampai sekarang saya sangat yakin. Ada orang kata ustaz, dia ucap tu tantah dia tak ikhlas. Saya cakap kat orang yang cakap kat saya, saya selalu pujuk orang masuk Islam. Saya pujuk nenek saya masuk Islam. Saya pujuk atuk saya masuk Islam. Masa dia sakit saya pujuk dia. Saya suruh dia ucap mengaku tak ada Tuhan, Tuhan cuma satu, tiada Tuhan melainkan Allah. Tapi dia tak ucap. Saya puji orang yang saya sayang, dia nak air saya bagi dengan sakit. Dia dia kaki lenguh saya urutkan. Dia nak apa-apa saya bagi. Dia nak apa-apa barang saya bawa saya bagi kat dia. Tapi akhirnya saya juga hantar dia pergi tanah perkuburan. Tapi tanah perkuburan bukan Islam. Apa maksudnya? Saya tak akan jumpa dia lagi sampai bila-bila. Abang kakak sekalian, iman ni benda yang lebih berharga, lebih daripada segala-galanya. Lebih pada rumah, lebih pada kereta, lebih pada keluarga, lebih pada nyawa anak-anak kita, lebih pada nyawa mak ayah kita, bahkan lebih pada nyawa kita. Nyawa ni macam ni kita pertahankan pun, satu hari hari ajal tu sampai, tak tercepat sesat, tak terlambat sesat. Tak salah berusaha menjaga kesihatan perintah Allah, tapi biasa terus terang kat tuan-tuan sekalian, macam ni pertahankan mesti mesti mati juga. Tapi selepas mati bermulalah kehidupan kita yang selama-lamanya. Ada orang tanya saya, Ustaz kalau betul lah ada orang naik kereta. Ada pun sekali saya tolong kawan saya. Tiba-tiba bawa kereta. Ada seorang perempuan. Dia kerja kelab malam-malam. Jadi saya beritahu dekat dia, Tuhan cuma satu. Tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad tu Nabi. Jadi dia cakap, saya cakap, dia cakap kat dia, kita balik pada Allah ni kena bersih. Kita balik pada Tuhan kena bersih. Kita kena balik pada dia dengan hati yang bersih dan betul. Bahawa dia Tuhan. Tuhan ni ada ke Ustaz? Dia tanya. Saya rasa Tuhan ni tak ada. Kalau Tuhan ada, saya tak kerja jual diri saya tengah malam macam ni. Perempuan tu cakap. Saya tak kerja jual diri saya tengah malam macam ni. Tolong bawa naik kereta. Dia kata, saya tak kerja macam ni. Saya cakap dekat dia, kakak. Tuhan tu ada. Ha, Tuhan tu ada. Allah mah, Allah yang jadikan kita. Cuba kak tiup rambut tu. Cuba tiup. Nampak tak rambut tu bergerak? Nampak tak rambut tu bergerak? Tak nampak. nak, kenapa dia bergerak? Akak sentuh rambut tu tak? Angin. Mana angin tu nampak angin tak? Allah jadikan segala-galanya. Banyak perkara angin pun kita tak nampak. Dia Tuhan yang jadikan kita. Lepas tu dia kata, Ustaz kalau Tuhan ada, kenapa ada orang, anak dia, Lahir-lahir cacat. Kita semua nangis tengok orang cacat. Kita tengok KKL. Okay, oh, tak tahulah apa saya tak tahulah orang gunakan ke. Memang anak tu begitu kat Bukit Bintang. Kepala besar, orang tengah jalan sesak 12 malam. Ada baby kepala besar kat ke tepi jalan. Letak tabung. Saya tengok saya nangis. Kesian budak ni. Saya hidup senang-senang makan sedap-sedap. Makan terlebih buang-buang makan. Baju pilih. Mana satu nak pakai. Pening pilih nak fikir. Jadi tengok Tengok baby tu kat tepi jalan. Tak sedekah. Jadi tak kisahlah dia betul ke salah. Saya ni yang bernyawa, yang hidup, yang ada agama. Apa saya nak jawab pada Allah esok? Ada seorang baby tidur tepi jalan. Apa saya nak jawab pada Allah esok? Ada orang lapar tidur bawah jambatan. Apa saya nak jawab pada Allah esok? Apa nak jawab? Ada orang cakap, ustaz, bagi-bagi orang makan tu bagi ramai, dia orang, makan, makin banyak, orang minta sedekah. Saya kata, abang, kalau boleh saya bukan nak bagi makan, saya nak bagi rumah, nak bagi ceramah kat dia, bagi dia berubah terus. Saya nak buat semua sekali, ajak semua masuk Islam. Kalau boleh seluruh kat KL tu semua saya nak masuk Islam. Tapi tak semua yang nak macam tu, tak semua saya mampu buat macam tu. Kalau boleh saya nak buat macam tu, apa nak jawab kat Allah esok? Apa nak jawab? Malu. Ceramah siang malam, saya cakap agama siang malam, saya ni saya cakap saya, tak cakap orang lain. Hari-hari cakap kau orang bukan main lagi. Tapi budak baby kepala besar tu di tepi jalan. Apa rasa? Saya bintu kak kakak tadi. Saya kata dekat dia. Saya jumpa ada seorang kakak kat PJ. Majlis bandaran. Anak dia tiga. Saya silap, maaf dah lama ni. Tiga anak dia kepala besar. Anak dia paling cepat pergi tandas. Umur seorang tujuh ke lapan tahun. Dia balik haji. Eh, tujuh lapan tahun. Lepas tu ada seorang anak dia. Yang okey, dia bawa pergi sana. Sampai kat sana. Sampai lepas dia berdoa depan Kaabah tu. Tiba-tiba balik tu, anak dia seorang tu boleh berjalan. Dia cerita kat saya. Ustaz, akak macam mana boleh sabar anak macam ni? Anak dia taik bersepah-sepah dalam bilik. Umur tujuh-lepan tahun, main-main taik. Agak macam mana kalau kakak? Ha, saya tengok. Anak dia tiga kepala apa. Kepala dia besar. Tujuh-lepan tahun baru boleh, boleh pergi tanas. Baru boleh berjalan. Saya tengok dia. Saya kata, Tapi tahu tak kakak ni kata apa? Ustaz... Saya tak pernah marah anak saya. Saya bahagia sebab inilah anak saya boleh bawa saya masuk syurga. Betul ke ustaz saya faham macam tu? Dia oranglah tiket saya masuk syurga ustaz. Saya tak ada baik lain. Dia oranglah sebab saya masuk syurga. Saya dengar sampai terkenang-kenang kakak tu cakap. Saya kata kat orang perempuan tadi, kakak ada orang anak dia cacat. Saya beritahu dia kisah ni. Tapi kakak, orang ni hati dia kenal Tuhan, dia bahagia. Kadang-kadang orang yang cacat tu bila kenal Tuhan, hati dia lebih bahagia daripada kita yang ada tangan ada kaki ni. Abang kakak bahagia tu kat hati. Bukan saya suruh nafikan nilai nikmat tangan, kaki. Tapi asasnya bila manusia kenal Allah, dia bahagia. Saya jumpa bawah jambatan kat KL ni. Seorang abang. Kaki dia tak ada. Kaki palsu. Isteri anak dia meninggal. Saya ajak dia pergi masjid. Ustaz tak payahlah masjid-masjid Ustaz. Tuhan ni bukan ada pun. Dia menyusahkan saya je. Kalau dia ada ustaz, dia tak ambil isteri anak saya. Saya susah bawa jambatan ni. Dia tak ambil saya. Dia dah putus asa. Yalah, boleh je. Saya cakap abang pemalas. Duduk sini. Itu duduk mulut. Lempangkan abang bawa abang tahu. Jadi cakap baik-baik bila kita nasihat orang. Jadi saya kata dia abang. Tak apalah abang. Saya pun tak lalu macam abang. Mungkin kalau saya lalu macam abang. Saya pun tak larat juga. Saya pun. Saya ringkaskan. Maaf, yang perempuan dalam teksi tu dia, dia masuk Islam. Dia kerja JRO. Dia masuk Islam ha, Dah nak kahwin dah masuk Islam Jadi abang kakak sekalian Apa jadi yang bawa jambatan tadi Saya ajak dia pergi masjid Masa tu ada masjid Seri Petaling ni kan Ada ceramah Maghrib, Isyak Malam tu kiamulan. Dia buat masing-masing je Subuh Lepas subuh Saya nak hantar abang ni balik Abang jom balik ha, Ustaz, saya tak nak balik boleh tak? Saya dah nampak abang tu, malam tu dia tak tidur Dia nangis, saya tengok mimba tu Orang banyak buat salah ni, dengan nama Allah sekali je nangis bang Sebab tu saya kalau buat dakwah Saya suka orang depan kelab, tepi jalan Tahu tak sebab apa? Abang kakak mesti terkejut. Kak, dalam kelab tu bunyi macam nak pecah telinga. Kita cakap tu bukan dengar, tapi dia boleh nangis. Cuma kakak fikir dia dengar ke tak ceramah tu. Macam ni dia dengar saya pun tak dengar apa saya cakap. Tapi dia nangis. Kita pegang dia dia tahu kita tengah nasihat dia. Dirindukan agama tu. Sebab agama ni menenangkan. Allah bizzikrillah tatmainul Dengan ingat Allah tu tenang. Saya yakin cuma ingat Allah je tenang. Patut dalam kelab tadi tenang. Tak, keluar kelab dah mabuk. Patut dah bahagia dah. Tak bahagia pegang lepas tu abang tadi tu dia tak nak balik. Lepas tu, tu tak apa jadi dia pun tak nak balik. Dia kata nak lama sikit ustaz. Saya kata sudah nak lama mana pula nak hantar pak cik ni. Tiba-tiba ada orang nak pergi kampung asli berdakwa. Dia nak ajak saya. Saya kata boleh tumpang seorang pak cik. Tapi kaki, kaki tak ada. Ada orang muda boleh khidmat di sikit kalau dia perlu apa-apa dan ha, lepas tu pak cik tu saya kata pak cik boleh tak apa tak apa ustaz saya boleh urus di saya sini ustaz tak payah siapa bantu-bantu saya semua saya boleh bergerak sini lepas tu saya pun uh, bagi dia beg saya kata tapi ustaz saya tak ada duit tak ada beg tak apa bang saya dah siapkan beg untuk abang saya bagi dia beg dia pun ambil beg tu lepas tu saya bagi dia duit ada duit sikit orang bagi-bagi saya bagi kat dia lepas tu, dia dapat duit tu dia kata ustaz jap jap jangan balik tau tahu dia pergi mana dia pergi dekat kedai kat bawah tu dia beli serban Ustaz, saya teringinlah nak pakai serban. Oh, Haji ni baru sehari pergi masjid nak pakai serban ni. Ha, tak apalah abang boleh lah kan. Kadang-kadang dia pakaian benda-benda zahir ni dia membentuk jiwa kita. Betul. Tiba-tiba apa jadi? Abang tadi saya pakai kena serban. Masa dia pakai serban, dia nangis kuat-kuat. Tengok budak-budak senang nangis. Tapi nangis tak teruk macam orang tua. Ha, orang tua ni abang-abang ni kalau sekali nangis, ya Allah. Keluar hingga-hingga si hijau keluar. Betul? Kalau orang tua nangis tak boleh berhenti. Sakit terus sampai terbaring. Sakit dada tu menangis. Pakcik tu nangis kuat-kuat. Kuat dia nangis. Dia tengok muka dia kat cermin. Ustaz, seluruh hidup saya, saya tak pernah rasa bahagia macam sekarang ni. Saya tak pernah terfikir saya nak pakai serban ni Ustaz. Saya benci tengok orang pakai pakai kopi-kopi serban serban dulu. Tak pernah terfikir dalam jadual hidup dia nak pakai serban. Nangis dia. Abang kakak sekalian. Saya bertambah yakin. Manusia bila dia kenal Tuhan, kenal Allah, hidup dia bahagia. Allah. Allah. Tapi sedih hari ini orang Islam kurang bahagia. Orang Islam kurang bahagia. Keluarga orang Islam kurang bahagia. Anak-anak orang Islam kurang bahagia. Sebab kita kurang berjuang untuk agama ni. Kurang berjuang untuk agama ni. Tu tuan bang kakak sekalian kita kena berjuang untuk agama ni. Hidupkan agama ni. Ha, beri kasih sayang pada keluarga. Beri kasih sayang. Sayangi keluarga kita. Sayangi mereka. Peluk mereka. Khidmat mereka. Ha, bimbing mereka dengan Islam ni. Bimbing sungguh-sungguh. Cakap Allah dalam keluarga. Habis pagi sampai malam. Ada siapa pegang anak dia nak. Baik Allah pada kita. Ada tak cakap macam tu pada anak? Ni cucu kan, baik Allah pada kita, sayang Allah kat kita. Nak baik Allah, terima kasih Allah, syukur ke Allah. Allah yang bagi semua ni nak. Ada tak cakap macam tu keluarga? Tak ada. Bang, baik Allah bagi kat kita. Ha, orang dulu macam tu perbualan dia. Abdullah Rawahah radhiyallahu anhu tengah solat. Bila dia solat, tiba isteri dia ikut dia semayang. Kemulan, isteri dia ikut kat belakang. dia nangis, isteri dia nangis kuat-kuat. Jadi habis semayang ditanya, sayang kenapa awak menangis? Abdullah Rawaha ni pejuang depan sekali tu. Ha, perang Mukhtah tu duduk depan sekali. Ha, Zaid bin Harisah syahid ganti Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib syahid ganti dengan Abdullah Rawaha radhiyallahu anhu. Ni Abdullah Rawaha. Abdullah Rawaha ni musuh dia 3000, musuh datang 100,000, 100,000, 100,000. Dia boleh kata apa? Bukankah ini yang kita impi-impikan? Orang cakap balik beritahu Nabi Mesyuarat dulu ramai ni je Sekali bertambah berkali-kali ganda lagi Tiga ribu, 200 ribu ada bertambah lagi Tak boleh menang ni Balik beritahu Nabi bincang balik semula lah Orang lain cakap Allah Rawah kata Kalau kita tak beritahu Nabi pun Nanti Allah Allah akan beritahu kat Nabi Malaikat akan beritahu kat Nabi Bukankah ini kita impi-impikan Ni Abdullah Rawaha radiyallahu anhu Tiba-tiba ditanya isteri dia Sayang Apa sebab awak menangis Isteri kata abang Saya menangis sebab yang sama dengan abang menangis Yelah sebab apa awak menangis? Tanya kat isteri lagi. Saya fikir nanti kan bang, kita berdua lintas titian sirat, entah lepas tak tidak kita. Kita lintas titian sirat, entah lepas tak tidak kita. Ha, kita lintas titian sirat, entah lepas tak tidak. Tengok orang dulu. Saya pun tak pernah cakap macam tu dengan isteri saya. Tahu tak apa maksudnya? Mereka tak buat-buat dengan agama ni. Dia betul-betul dalam hati dia. Kita ni baru saya lah, Baru-baru belajar buat-buat kan. Dia betul-betul dalam hati sayang agama ni. Betul-betul. Dalam hati itu betul-betul. Waktu orang tidur tengah malam, dia semain tahajud. Nangis-nangis. -nangis. Itu pun dia kata, saya risau bang. Saya dengan abang, lintas titian, titian serat nanti. Lepas ke tidak? Bayangkan sahabat Nabi SAW. Risau kehidupan akhirat mereka. Cinta mereka kepada Allah dan akhirat ni kuat. Cinta mereka kepada Allah dan akhirat ni kuat. Macam Bilal. Kena sebat, kena pukul. Ahad, ahad. Allah yang isa. Tengah sakit sebut nama Allah. Kita kalau belum apa-apa, dah mencarut-carut dah kita semua sekali. Cuma tengok Facebook, Instagram sekarang. Tengok anak-anak. Orang tu tua pun sama. Mencarut macam tak ingat. Maki hamun. Macam tak ada agama. Orang Orang, oh, ni orang dulu kena sebat. Ahad. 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 Hari itu Allah beri sebelum meninggal jadi gubernur. Bilal bin Rabah. Isteri pula anak raja. Isteri nangis. Kenapa nak nangis yang? Saya risau. Saya sedih nak berpisah dengan abang. Bilal kata inilah hari yang paling bahagia dalam hidup saya. Kerana saya akan bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Dan saya akan bertemu dengan para sahabah RA. Mereka merindui kehidupan beragama. Mereka merindui kehidupan perjuangan atas agama. Bahagia hidup orang Islam ini kalau kita, anak-anak kita ada tujuan hidup. Kita semua sedang berjuang dalam hidup ni. Kalau kita berjuang, hidup ni bermakna. Susah tu bahagia, senang pun bahagia. Sekarang kita hilang tujuan. Kita hilang hilang ketujuan. Kita jadikan keperluan hidup ni tujuan hidup kita. Isteri maksud hidup, suami maksud hidup, kerja jawatan maksud hidup, harta maksud hidup tujuan. Bila kita jadikan ini tujuan, hidup kita semua tak akan bahagia sampai bila-bila. Bahagia dalam hidup bila? Bila kita jadikan Allah tujuan. La ilaha illallah. Cuma satu. Tak ada maksud yang lain. Ilah tujuan kita. Tuhan kita cuma Allah. Hidup untuk Allah. Bila kita hidup untuk Allah, hati kita tenang bahagia kakak. Walau apa pun jadi, kita tak nak susah. Saya pun tak nak. Walau apa pun jadi, hidup kita tenang. Sebab tu dalam saya Muslim, dia kata, di akhirat nanti, ada orang yang paling senang sekali dalam dunia paling kaya, paling mewah. Mungkin dia orang paling kaya dalam dunia, mungkin agaknya. Tapi kalau yang paling kaya dalam dunia, dia hebat, semua dia ada, kakak, abang, negara pun boleh beli. Apa pun dia boleh beli. Orang ni Allah humban dia dalam neraka. Ambil, celup dalam neraka. Kemudian dia keluarkan. Allah tanya, "Hei fulan, pernah tak kamu rasa senang dalam dunia?" Apa dia jawab? "Ya Allah, saya langsung tak pernah rasa senang dalam dunia." Dia tak ingat pun dia pernah senang. Rupa dunia ni bukan senang. Macam tu punya senang pun bukan senang. Senang sebenarnya di akhirat. Tengok neraka sekejap je, lupa semua senang. Sebab tu tak berbaloi, jadi kaya, jadi terkenal, jadi hebat kalau melanggar perintah Allah. Tak berbaloi langsung. Sikit pun tak berbaloi. Sikit pun tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Saya ingat lagi Mona Zubair, seorang ustaz yang saya sayangi dah meninggal dunia. Saya banyak minta nasihat beliau ke India. Dia kata, dunia ini kalau berjaya, belum betul-betul berjaya. Sebelum dia meninggal, dia cakap. Mesti sekarang saya ingat. Akhirat kalau berjaya, itulah sebenar-benarnya berjaya. Sebenarnya kita semua ni belum berjaya lagi. Yang berjaya, Nabi dan sahabat. Mereka dapat radiyallahu anhum wa radu'an. Itu yang kita kejar. Radiyallahu anhum wa radu'an. Keredaan Allah. Dan kita kejar apa? Keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sayangi keluarga, bimbing keluarga kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dekat dengan Allah. Rasa sayang satu sama lain. Kita orang Islam jangan gaduh-gaduh sama sini, rasa sayang. Bimbing, pimpin yang tak betul nasihatkan dia, ceramahkan dia. Sungguh-sungguh beritahu kat dia. Jadi rasa kasih sayang. Pernah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam balik rumah, Nabi sallallahu alaihi wasallam pegang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pegang tangan Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi balik rumah pegang tangan, Nabi ambil Sayyidina Hasan, Nabi letak peha kanan. Nabi sallallahu alaihi wasallam cium Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu. Nabi ambil Sayyidina Husain, Nabi letak peha kiri, Nabi SAW cium sambil Nabi kata, Ya Allah, saya sangat sayang keluarga saya. Ya Allah, sayangilah keluarga saya. Ya Allah, sayangilah orang-orang yang menyayangi keluarga saya. Hadis Ruai Ahmad. Nabi SAW orang paling sayang keluarga. Tutup abang kakak balik rumah nanti sayangi keluarga. Ha, sayangi keluarga. Balik sayang kakak-kakak -kak, kan? sayang. Hormat kat suami sayang dia. Ha. Cikgu yang mula-mula didik saya sampai sekarang tak ada anak. Tapi macam ada ribu-ribu anak dalam dunia. Ha, saya datang satu masjid, saya tengok ada tiga orang semayang, budak muda, tingkatan tiga. Kat pasir gudang semayang. Orang, imam semua dah balik. Budak tu tak balik. Eh. Dia semayang, semayang, semayang. Dia semayang sunat lepas isyak, semayang sunat taubat lagi, semayang witi lagi agaknya. Habis semayang, dia tolong tutup pintu masjid. Tiga orang, budak-budak. Bagus ni eh, budak-budak ni. Saya panggil dia. Dek, kau orang belajar mana semayang macam tu? Kau siapa? kenapa kau balik lambat? Tadi semayang apa? Saya tanya, saya saja tanya dia. Semayang apa lagi banyak-banyak macam tu? <laughs> Dia berkata Ustaz semayang ni Semayang ni. oh Engkau ha. tiga orang semenjak bila Engkau pergi masjid semayang semua ni Bapak engkau bawa Tak adalah Ustaz Bapak kami tak pergi masjid lagi Mak engkau bawa Tak Ustaz tak Siapa ajar engkau orang Cik Ustaz kau orang Tak Ustaz Cikgu kami selalu bawa kami Siapa nama cikgu kau Cikgu Muhammad No Bin Japa Cikgu kami masih dah jenam saya duduk kat masjid, tumpang rehat kat masjid. Hotel tak ada. ujung hujung tahun tak payahlah. Satu hotel pun tak ada. Jadi tiba-tiba, saya pun Tengok Saya terus nangis Tahu tak sebab apa? Itulah cikgu yang mula-mula dakwah saya 22 tahun yang lalu Masa saya dah enam dia cikgu saya Masa kat Pahang tu Sampai sekarang saya fikir Oh macam tu dia Jadi abang kakak sekalian Semua yang terjadi ni sebab Allah sayang kita Allah sayang kita Kalau kakak rasa begitu Hidup kakak akan mula bahagia Hidup abang semua akan mula bahagia ha, Abang bahagia hidup kita Saya, saya ingat Allah sayang kita bila kita rasa begitu hidup kita bahagia. Tentu dalam hidup setiasa dekat di pada Allah. Dan setiasa dekat pada Allah. Kasih sayang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang paling sayang keluarga, paling sayang keluarga. Kemuncak agama ini Alif Lam Mim Zalikal Kitabul La Raiba Fi Hudal Lil Muttaqin. Quran ini menjadi faedah, menjadi manfaat, menjadi kebaikan, menjadi rahmat, menjadi petunjuk, menjadi segala-galanya untuk siapa orang yang bertakwa. Siapa apa sifat orang bertakwa? Allazi nayuminu nabil ghaib. Sifat pertama mereka beriman pada perkara yang ghaib. Jadi kemuncak kepada takwa, apa hasil daripada takwa? Ha, dia akan semahyang, baca Quran, semua sekali. Dia makin kemuncak. Kemudian muamalat, muasyarat jadi betul. Hubungan ke semua sekali. Alas sekali, akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia. Agama mula datang, mula berubahnya manusia dengan asas iman. Agama ni mulai hilang, pelan-pelan hilang melalui apa? Akhlak. Melalui akhlak, lepas tu melalui muamalat, muasyarat, orang jadi tak betul, semua jadi tak betul, nikah kahwin berapa tergabung, budak-budak muda tak kawan-kawin, pakai bersama saja. Saya tahun lepas tiga orang saya jumpa budak, tidur bawah jambatan, pegang baby. Seorang tajik jantas, dua bawah jambatan, tidur pegang baby. Saya nangis tengok budak 14 tahun, pegang baby, pakai tudung. Baby tu comel pula. pegang kecil pegang situ ada dua tiga laki duduk jaga sekali saya pergi kat dia bual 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 dengan dia saya tanya dia sakit nak bersalin kau bersalin kat mana saya sewa kat tu ustaz kedai tu atas tu ada rumah kedai tu ada bilik kecil sewa sewa sehari sewa jam je ustaz tak ada duit ah siapa sambut yang sambut tu siapa boyfriend dia boyfriend sambut dah bawa pergi klinik daripada itu belum ustaz hospital pun tak pergi tak tu kau buat macam mana? Saya tanya Pak Ur itu. Nampak kepala dia kat bawah kan? Dia cakap dia tarik ke bawah tu. Lepas tu tarik, pandai pula dia menyambut kan? Tarik. Macam mana rasa bersalin dia? Macam nak mampus Ustaz. Maaf saya sebut mampus. Budak tu cakap saya ulang ayat dia. Lepas tu saya minta air panas sikit dekat kedai mamak kat bawah tu. Lepas tu saya bersih-bersihkan baby tu. Saya tu sedih, kesian kan? Mak ayah kau mana? Takut nak beritahu mak ayah seorang tu. Uh, ...takut nak beritahu mak ayah lari. Budak-budak cakap, saya dengar aja. Kita tak boleh dengar orang cakap sebelah pihak. Kena dengar satu pihak. Begitu cara mendengar. Dia saya dengar, saya dengar. Tapi saya kesian. Saya sebagai manusia, saya tak fikir buat lain. Saya fikir apa saya boleh buat nak tolong dia. Saya pujuk, pujuk, pujuk last sekali ada dua orang, ada ni tiga orang masa lah cerita, so dua orang tu yang budak ni yang tak nak. Yang saya cerita ni dia tak nak ikut saya. Ajak pergi rumah saya tak nak, nak jumpa mak ayah dia, saya biasa saya ceramah mak bapak awak tak apa. Cakap dia tak apa, dah jadi dah tu orang beriman. Memang awal kita tak nak anak kita berzina, tak nak anak luar nikah, tapi dah jadi dah. Kita sebagai mak ayah bila dah jadi kita kena jadi orang beriman, beriman pada qada dan qadar. Buruk jahat dia berdosa, kita pun berdosa juga sebab tak jaga dengan baik. Kita gagal bimbing dia. Tak ustaz saya didik dia sempurna. Mana ada sempurna? Yang sempurna Nabi Muhammad. Para sahabat. Radiyallahu majmain. Mana kita ayah sempurna. Mak sempurna. Mesti banyak kurang. Dengan zaman hari ini pula. Dengan sibuk kerja. Saya sendiri kurang. Saya mengaku. Semoga Allah maafkan saya. Ampunkan dosa saya. Lepas tu. Pujuk-pujuk tak nak. Dan sekali uh, call JKM. Jadi datang, budak tu dah hilang. Saya ikut-ikut hilang. Dia, dia nyuruh dekat tempat yang tak boleh naik kat tempat tu. Dan hari kedua, tunggu lagi saya. Saya hintai, saya ikut. Saya jumpa dia orang bagi duit, saya pergi. Kong -kongan. Saya pergi jauh, saya call. Sebab saya rap, dah rapat dengan dia. Banyak hari saya bagi dia hotel. Tidur kat hotel. Sebelum tu dah banyak kali saya bagi peluang kat dia lah. Last sekali uh, JKM ambil budak tu. Yang yang dua orang lagi, alhamdulillah selamatlah dia selamat mak anak tu. Dua lagi masih uh, hantar je ke rumah-rumah pusat perlindungan tu, dua orang bawah jambatan. Saya tengah Islam ke bawah jambatan. Tengah Islam kan. Tiba budak ni kat tepi tiang tu sandar pandang saya perempuan. Tinggi. Uh, datang lama ditunggu. Saya nampak dia tunggu saya. Saya pun biarlah agaknya dia tengok saya handsome agaknya biarlah. Ha, dah biasa dah Ustaz. Eh? Ha? Gurau je kakak. Tiba-tiba dia datang kat sebelah saya, kat belakang saya. Lepas tu dia tengok saya kat tepi tiang. Tengok je perempuan tu. Last sekali dia datang kat saya. Eh, lepas tu saya pandang dia. kenapa? Sebab ramai yang nak, yang nak masuk Islam ni. Tanya dia pula. Dek kenapa Ustaz? Saya dah lama tak semayang Ustaz. Saya ti ingin nak semayang. Tak boleh semayang. mai Ustaz baca ajar. Okey semayang. Apa yang kau tak tahu? Ni Ustaz beritahu ada yang wajib je. Allahu Akbar. Cuba baca boleh baca. Boleh dah boleh semayang dah. Okey, Fatihah boleh baca Fatihah. Cuba baca Fatihah, baca. Ada salah si sikit Wah, sedapnya kau baca. Berapa lama dah tak baca? Dah dua tahun dah tak baca kau, Ustaz. Lepas tu tiba-tiba Uh, ah, tahiyat boleh tahiyat. Ah, wajib tahiyat lagi. Yang lain tak payah baca lah, dik. Tahiyat je. Yang tu rokok tak tak payah baca dik. Oh, saya bagi diskaun je kat dia semua sekali. Sesuka hati saya. Semua tak payah baca dik. Tahiyat je. Tahiyat boleh. Tahiyat tak reti saya ajar-ajar ikut-ikut. Ada ah, uh, boleh terdik sikit lagi. Ah, uh, tu salam kanan. Tu je wajib. Ki tak payah beri salam lah dik. Kan. Ke sembahyang je dulu. Oh iya ke ustaz. Oh macam tu. Tu, tu yang wajib. Dia ikut. Lepas tu ah, dia ada rupanya dari baby dia kat sebelah boyfriend dia pegang, pegang baby. Dik berapa umur kau? Dah ada baby dah. Ya Allah berkatnya kau. 14 Ustaz 14 Mesin ni IC Macam 19 tahun ni tinggi. Dan Dia tinggi Jadi lepas tu dapat IC Memang betul umur empat 14 tahun Saya pun nangis lagi Abang kakak sekalian Saya bila tengok macam Saya macam Jadi sedih Tak tahu apa nak buat Ni tanda agama mulai keluar Pada kehidupan orang Islam Mula keluar Manusia tidak menjaga Batasan-batasan agama Sebab Agama tu Last sekali apa dia Sebab tu kemuncak agamanya Ialah akhlak dan kemuncak akhlak ni Nabi SAW bersabda yang terbaik di kalangan kamu ialah yang paling baik terhadap ahli keluarga dia. Sabda Nabi, aku orang yang paling baik terhadap ahli keluarga aku. Yang terbaik di kalangan kamu ialah orang yang paling baik terhadap isteri dia. Aku sabda Nabi yang paling baik terhadap isteri aku. Ha, jadi untuk tu siapa nak masuk syurga, dia paling baik terhadap suami dia, terhadap isteri dia, terhadap mak ayah dia, terhadap anak-anak dia. Dengan anak-anak pun kena sayang dia. Ini semua ayah-ayah. Jadi saya beritahu tuan-puan. Anak-anak ni kena sayang dia. Atas jambatan, saya jumpa budak 18 orang tengah tidur. Bila dia orang tidur, ada budak-budak ni semua orang hidung pakai pin, telinga pakai pin. Tak apa keci-ceti macam ni tak apalah kan. Ah ha, bibi pakai pin. Tidur ramai-ramai. Adik, jom makan dek, ustaz belanja. Ah, ha, gi makan. Bila makan, sampai makanan saya suap. Saya dah tahu budak jahat ni tiga. Satu saya cakap Allah sayang. Kedua, saya suap dia. Ketiga, saya peluk dia. Allah sayang. Adik puji dia. Saya puji dia Allah sayang, adik baik, ahli syurga, adik beruntung tau beruntung. Allah yang bagi awak iman tau bukan Jibril, Mikail, bukan Israel, bukan nabi-nabi sahabat mereka berjuang. Tapi yang masuk ke hidayah dalam hati awak ni Allah. Allah kenal awak adik lebih pada awak kenal dia awak sendiri. Dia jadikan awak, dia beri awak Islam. Awak tu lagi mulia pada Donald Trump. Dosa yang paling besar dalam dunia ni kekafiran. Nombor satu, syirik. Kalau kita syirik, kafir, tak kenal Tuhan, itu musibah yang paling besar sekali. Semua dosa-dosa lain boleh dimaafkan. Tapi dosa kafir ni tak dimaafkan. Dia akan dihumban dan mengaka buat selama-lamanya. Sebab itu Sayyidina Umar Al-Khattab, dia sedar nilai itu. Dia tengah duduk urus negara, orang Syria datang minta bantuan. Tiba-tiba Sayyidina Umar nangis. Orang Syria tu tanya, kenapa nangis? Sayyidina Umar cakap kat dia, saya masih jadi khalifah, saya sedih ada lagi orang yang belum kenal Allah, belum kenal Nabi Muhammad. Nangis. Sayyidina Umar jalan tengok kuil orang lain. Kita memang tak pecahkan kuil orang. Islam tak bagi, larang, haram. Tapi bila Sayyidina Umar lalu, tengok orang dalam kuil, nangis. Lalu kat kuil tu, Sayyidina Umar nangis. Orang dalam tu tanya dia, kenapa nangis? Sayyidina Umar baca Al-Quran. Lebih kurang maksudnya, mereka berusaha keras, atas jalannya salah, mereka akan dihumban dalam neraka. Budak-budak tadi saya nampak dia, saya bini saya ajak dia makan. Bila makan, saya suap dia. Saya suap. Abang kakak-kakak anak-anak yang degil-degil suap eh. Suap dia. Balik rumah kan suap dia balik semula. Muka gang-gang kena suap, dia buka mulut, dia manja semua kena suap. Lepas kena suap tu, apa kena suap? Adik dah sembang Isyak belum? Maghrib dah semayang? Belum. Dah semayang ni belum. Saya pun ajak sewa hotel. Bila sewa hotel, duduk kat hotel. Kami pun semayang dekat hotel. Mandi bau gam. Semua hidu gam. Bila semayang isyak, baru nak semayang. 18, 14 laki, 4 perempuan. 14 laki, 4 perempuan. Baru semayang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Tiba-tiba dengar budak-budak tu dah nangis-nangis dah. Habis semayang, dia tengok budak-budak tu nangis-nangis. Saya pun peluk-peluk budak-budak tu. Dan saya setiap kali macam tu, saya sedih. Saya tak tahu apa nak buat. Abang kakak semua beritahu apa patut saya buat. Apa semua patut kita semua buat. Ramai orang kat luar sana tak semayang anak-anak muda. Saya tak cakap semua tapi saya kalau jumpa 50 orang, saya nak cari 5 orang semayang pun susah. Saya tak kata semua, 50 orang saya jumpa sehari, saya nak cari 5 orang semayang pun susah. 5 orang semayang pun susah. Anak-anak orang Islam. Itu yang baik-baik. Itu yang sedih, tak ada yang jahat. Cakap baik, cakap baik. Depan kelab baik bang, peluk saya depan kelab. Ada lalu dua, dua tiga kelab. Yang jaga kelab tu pandang-pandang cuik-cuik saya. Oh, kenal juga dia, Ustaz. Saya kata assalamualaikum pergi depan kelab tu. Ah ustaz peluk semua sekali. Mai sini peluk sikit. Oh ya indu Hindu nak peluk. Dia orang peluk saya. Ha orang semua tak sabar. Nak kenal Allah dekat dengan Islam. Sedih kan? Ha saya pergi lorong-lorong, lorong, -lorong. lorong jahat jahat pun tak ada. Tak ada orang pukul dah. Pergi kelab ke naik kelab ke dekat tepi tu dakwah semua sekali cakap agama, cerita akhirat, buat ceramah depan kelab tu. Saya suka ceramah kat situ. Tahu tak sebab apa? Saya nampak cepat hasil dia. Cakap-cakap-cakap, ambil uduk belanja kedai makan. Pakai kedai makan, ambil uduk kat kedai mama, semayang kat tepi parking kereta sebab dah tengah malam, Satu dua pagi. Bentang sejadah, semayang satu dua pagi semayang Isyak. Selalu saya dah semayang, saya semayang lagi sekali dengan dia orang. Ha, sekarang Isyak saya saya lambat sikit saya cari jumaat saya sendiri. bentang kat tepi jalan tu saya semayang. Lepas semayang saya bagi tazkirah. abang, esok boleh datang lagi tak? Itu dia kata, saya pun dah sedih dah. Bila kena soalan tu tak boleh tahan. Ah, kan, jangan kan. Kawan-kawan dia kata, jom, jom. Bang, esok datang boleh lagi tak? Esok bagi ceramah lagi kat sini, boleh tak? Best lah, bang, semayang isyak. Dah lama tak semayang. Dah lama tak buat semua ni. Dah lama tak dengar tazkirah. Esok datang lagi boleh tak, bang? Saya dengar soalan tu, saya sedih. Kan? Ha, sebab apa? Saya tak mampu nak bagi ceramah kat dia orang hari-hari. Anak saya pun tak dengar ceramah saya hari-hari. Jadi -hari. saya tak tahu apa nak buat. Orang semua baik-baik. Pergi je baik. Pergi baik. Dekat airport orang masuk Islam. Dekat sesen kereta api orang masuk Islam. Pergi tepi jalan orang masuk Islam. Turun bawah jambatan orang masuk Islam. Duduk tepi tepi orang masuk Islam. Sedih bang. Macam nak buat? Apa kita semua nak buat? Saya, saya sebab tu saya kalau pergi mana saya beritahu kisah itu tahu tak sebab apa. Saya teringin kalau tuan semua mana -mana, tuan semua mana-mana. tuan tuan kena buat dakwah ni. Buat dakwah ini. Kalau tuan tuan ada ketua-ketua masyarakat kat sini buat dakwah. Kan? Buat dakwah sungguh-sungguh. Buat dakwah. Ajak orang masuk Islam. Hidupkan Islam. Orang teringin nak masuk Islam. Saya sampai saya dah tahu dah. Pergi ni mesti ada masuk Islam lah sekali. Ha. Mungkin bagi abang kakak. Oh ya masuk Islam Ustaz. Ya Alhamdulillah. Bukan kakak bukan abang biasa-biasa. Saya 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 dulu-dulu tak kenal Tuhan. Tak kenal Allah. Hidup saya musnah. Tak bahagia. Saya selalu cerita banyak kali saya cerita. Keluarga saya sesat. Tak kenal Allah. Tak bahagia. Saya salah buat jahat. Degil keluarga saya tak bahagia. Satu hari, umur 12 tahun, saya dengar cikgu saya kata tinggal satu solat 80 tahun dalam neraka. Saya nangis tak berhenti dalam kelas. Saya mula fikir mak ayah saya. Saya tak nak mak ayah saya masuk neraka. Saya balik rumah, saya baca Quran hadis. Saya pergi masjid ikut pintu belakang. Saya tinggal dengan satu tujuh orang kawan saya, saya ajak masjid Islam. Empat kekal sampai sekarang, tiga tak kekal. Saya jumpa semua orang, saya ajak masjid Islam. Saya selalu sedih sebab saya tak macam masa saya kecil-kecil. Dulu kecil-kecil saya tak takut apa-apa. Saya tak sibuk macam-macam, tak ada cinta dunia, tak ada apa-apa. Masa tu cuma nak buat dakwah je, jumpa semua orang. Cuma nak buat dakwah je, jumpa semua orang, cuma nak buat dakwah je. Tak ada apa nak, tak ada apa nak. Tiba-tiba kan? Tiba-tiba pergi sampai kat situ. Apa dia? Orang semua saya balik rumah, saya hari doa mak bapak saya. Saya tak nak mak bapak saya masuk neraka. Tu cita-cita saya yang pertama dalam hidup. Saya tak nak mak bapak saya masuk neraka. Hari ini saya doa. Kadang-kadang saya doa, Ya Allah, saya tanam mak bapak saya masuk neraka. Saya tanam mak bapak saya masuk neraka. Ya Allah, jangan campak mak bapak saya masuk neraka. Ya Allah, jangan campak mak bapak saya masuk neraka. Ha, macam tu saya berdoa.